Anak batuk berkahak tapi tak pandai nak buang kahak tersebut. Jangan biarkan batuk berkahak anak lama-lama sangat. Kesian dekat anak tu. Nanti diorang tak boleh tidur, diorang tak selesa, tak lena semua kan. Jadi boleh cuba cara yang mudah ni. Jangan lupa untuk save dan share video ini untuk bantu mereka yang di luar sana yang mengalami masalah yang sama. Dengan hanya buat sapuan luaran saja terus muntah kahak anak dan juga najis yang berlendir kahak. Sapukan saja kita punya minyak herba asma ni di bahagian leher dan juga dada serta bahagian belakang badan sekerap yang mungkin. Sapukan dan tunggu hasil dia. Mudah kan? Dapatkan segera produk minyak herba asma di beg kuning sekarang.